talk to talk to Valerie. For giving me a house to live and be safe in. Alhamdulillah, thank you, Allah. I have a house. Alhamdulillah, thank you, Allah, and for everything else. Thank you, Allah, for giving me play that color, let's talk to me. No. Okay. I come home. Okay. Okay. Yes. Nenera. Okay. Hello, Jim. What's your name, Shura? Shura Isra. With Lal Tahir Boston. Itu kan dia tidak ada bawa itu kan dia tidak. You want some almonds? Look at that. Good job. Ka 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 ka. Ka. Ah. Hmm. Itu dia bantu, itu bantu, itu bantu. Itu mozan nak kan. Di balak ni. Sam sam sam. Job chat kau ni. Hai hai, di apa lagi tu? Awal ni inca, dar inca je, inca, inca je tu, hati tu ni, dar, kam kam, dar. Sometimes. Sometimes.